Kumpulan berita seramai 47,298 orang atau 64% daripada 73,923 orang penduduk bahagian Limbang yang layak telah menerima suntikan vaksin COVID-19 dos pertama setakat 4 Julai. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, seramai 16,005 orang atau 21.7% pula telah melengkapkan dos kedua. Katanya jumlah ini akan ditingkatkan lagi dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK pada bulan Julai ini. Jumlah penduduk yang layak untuk menerima vaksinasyon ini iaitu yang berumur 18 tahun ke atas, bagi daerah Limbang 40,797 orang yang telah pun berjaya mendapatkan dos yang pertama setakat 4 Julai 2021 ialah seramai 22,446. Sementara yang sudah menerima dos yang kedua bagi daerah Limbang 8,273, about 20.3%. Bagi daerah Lawas adalah seramai 33,126 orang yang telah berjaya menerima dos pertama seramai 24,852 orang, about 75%. Sementara yang sudah berjaya menerima dos yang kedua seramai 7,732 orang, lebih kurang 23.3%. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyaksikan penyerahan 4 unit alat bantuan pernafasan, ventilator, sumbangan Kerajaan Brunei Darussalam kepada Pusat Pemberian Vaksin PPV Daerah Limbang pada Isnin. Turut disampaikan sumbangan minuman daripada syarikat FNN dan Lembaga Air Kawasan Utara Laku serta bakul makanan di bawah program Peladang Prihatin Sarawak daripada Kementerian Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah Sarawak dan Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Limbang. Mewakili Kerajaan Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah mengucapkan terima kasih kepada Kerajaan Brunei Darussalam di atas sumbangan tersebut yang menjadi manifestasi perhubungan rapat di antara kedua-dua negara dan juga semangat kepedulian di antara satu dengan yang lain ketika menghadapi pandemik COVID-19 ini.